来点咖喱，塞子哈喱就。En nanti kita ingat ada dia lihat dah. On. Kalema. Kalema tak sa. Bukul dari film mohon. Kamu nak siapa? Abu siapa? Kuhu. Abu apa ar? Fodai tuere lu. Kau cuit, sampai nak kau cuit, saya kira saya kena lu, kita dira something kon nawawo. Ah, saya itu ada lu yang hot, sampai itu yang hot. Ish. Ya. Ikse check. Awak nak akhir kini akan mana tu tu di tete mupila akan mumara ish fe tu. Kali ke saya kiri dari sering second lu uawan yo tu ini yang kawat dari wawo kubu takin lek satu apa mon niki kira lu ke ler dinding ah marano ni amat home panagila ay ya ne. Fana kupo fraser something. King, kitchen cheat. Hmm? Aksa roti sama di mati kam kuneka roti sa before. Ish mara sangkara. Ha sangkara macu. Sarah ber question tak kajo eh di bayar di bayar. Ish yang gas ko. Oh boh. Yo, ya ne, ah marakisha, kena, skawa rakan, aku baru tu nang zulam muka kala bulu kuirang kisha bufe. Ninga ko iti fela ori. Awana bo pomukai. Basai kuka kan. Awo. Ninga kuka fela ori. Ish. Kisanza niki roti sabana mati. Awo. Lek. Ish. Wait. Yo. Ish. Ninga ko iti fela ori. Bana basanza ni bawa mustrati ni bawa nana lin bawa bon ar utikin anzal muti linga tama ara bona na felari yo mwano la fwetu mwano la fana niki niko yiti fela ore bana basai petha bana of me fe. Ah, what's wrong?